Welcome back to my channel. Okay, hari ni kita orang dekat kebun. Kita masak haruan salai, masak lomak cili api. Style lagi 9 punya game. Memang confirm punya lah. So, apa-apa nanti korang tengok lah dalam video tau. Nanti resepi aku ada tulis kat tepi tu dengan nombor account. Buat resepi kan? Apa-apa Roger. Daun pepijit. Kalau kau cari kat pasar memang tak jumpa ni. Nak? Amin tak sen. Nanti dia cari. Daun pepijit.
Bau dia memang tak sedap. Bau dia macam bau pepijat mampus tu. Pijat kalau kita picit lah, bau ni tu lah. Tapi masuk dalam lauk geng, macam lah pom-pom. Salai masak lomak cili api. Kita makan dulu. Kita boleh promote sekali ni. Ni apa benda tadi ni? Cream bite. Ha, cream bite. Korang boleh dapat. Sedap gila weh, sedap betul. Dekat Stokis. Apa ni? Makcik, nanti aku letak nombor telefon dekat description dekat bawah tu nanti. Boleh ni, Rosha. Ni pun aku bagi apa, aku letak link dekat description dia punya Stokis dia. Jadi siapa nak beli tu boleh contact lah. Betul. Alright geng. Papa Roger jangan lupa like, share dan subscribe. Sekali lagi di rumah dekat. Jangan lupa like, comment and subscribe. Subscribe. Peace.